مادة اللغة العربية. الموضوع حياتنا أجمل بالنظافة. hidup kita lebih indah dengan kebersihan. حياتنا أجمل بالنظافة. ألاحظ ثم أذكر. Saya perhatikan, kemudian saya sebut. الحروف المتشابهة. Huruf-huruf yang hampir sama. أستمعوا وأرددوا ثم أقرأوا. Saya dengar dan saya ulang, kemudian saya baca. Awalan, حرف عين. الكلمة عالم. علم. عنق. ثانيا، حرف همزة. الكلمة أسد. إبل. أذن. ثالثا، حرف حاء. الكلمة حساء. حصان. حب. رابعا، حرف هاء. هدية. هلال. هدهد. أستمع وأميز. Saya dengar dan saya bezakan. Haramun. Haramun. Amalun. Amalun. Astami'u wa ukawinu. Saya dengar dan saya bina. Haddada. Haddada. Ajalun. Ajalun. Astami'u wa uhaddidu. Saya dengar dan saya tentukan. Sabunun. Sabun. Ma'junul asnani. Ubat gigi. Mindilun. Tisu. Astami'u wa usannifu. Saya dengar dan saya kategorikan. Hadza, ini. Lil muzakkar, untuk lelaki. Hadhihi, ini. Lil muannas, untuk perempuan. Hadza shambu. Hadza dihanus sya'ri. هذه مقلمة الأظافر. هذه فرشاة الأسنان. Astami'u wa umayyizu. Saya dengar dan saya bezakan. Min syafatun. Tuala. Min dilun. Sapu tangan.
Dalwun baldi salatun bakul. Aqra'u wa uraddidu. Saya baca dan saya ulang. Furshatul asnan berus gigi. Shambu shampu. Ma'junul asnan ubat gigi. Sabunun sabun. Aqra'u wa uhaddidu. Saya baca dan saya tentukan. Furshatul asnan berus gigi. Sabunun sabun. Shambu shampu. Aqra'u wa uraddidu. Saya baca dan saya ulang. Dihanus sya'ri minyak rambut. Mushtun sikat. Mindilun sapu tangan. Miqlamatul azhafir ketip kuku. Aqra'u wa uraddidu. Saya baca dan saya ulang. Sallatul muhmalati bakul sampah. Maghsalatun mesin basuh. Mir'atun cermin. Minshafatun tuala. Dalwun baldi. Al-jumlah al-basitah. Ayat mudah. Atamarranu. Saya membuat latihan. Sammi thummaktub. Namakan kemudian tulis. Dalwun baldi. Miqlamatul azhafir pengetip kuku. Shambu shampu. Mushtun sikat. Ma'junul asnan ubat gigi. Mayyiz summa waffiq. Beza kemudian suaikan. Hadha ini. Lil muzakkar untuk lelaki. Hadhihi ini. Lil muannas untuk perempuan. Astami'u wa atakallamu thumma aqra'u. Saya dengar dan saya bercakap kemudian saya baca. Madza tastakhdimu ya Tio? Apa yang kamu gunakan wahai Tio?
أستخدم مقلمة الأظافر، saya menggunakan pengetip kuku. ماذا تستخدمين يا ميلين؟ Apa yang kamu gunakan, wahai Melin? Astaghdimul mushta. Saya menggunakan sikat. Astami'u wa atakallamu thumma aqra'u. Saya dengar dan saya bercakap, kemudian saya baca. Bimaza tunazifu asnanaka? Dengan apa kamu membersihkan gigi kamu? Unazifu asnani bifurshatil asnan. Saya membersihkan gigi saya dengan berus gigi. Bimaza tunazifina yadaki? Dengan apa kamu membersihkan tangan kamu? Unazifu yadi bisabun. Saya membersihkan tangan saya dengan sabun. Al-jumlah al-mutanasiqah. Ayat berhubungan. Astami'u wa uraddidu thumma aqra'u. Saya dengar dan saya ulang, kemudian saya baca. Hadza dalwun. Ini baldi. Launud dalwi akhdar. Warna baldi hijau. Ana ada'ul ma'a fid dalwi. Saya letakkan air di dalam baldi. Tilka mir'atun. Itu cermin. Al-mir'atu fil hammam. Cermin di dalam bilik air. Syaklul mir'ati baydawiyun. Bentuk cermin bujur. Hayya naqra. Mari membaca. At-tadribu ala tanzifil asnan. Belajar cara membersihkan gigi. Tahdurul mubarridatu ilal madrasah. Hadir jururawat-jururawat ke sekolah. Tashrahul mubarridatu tariqata tanzifil asnan. Menerangkan jururawat cara membersihkan gigi. Yatadarrabu talamizu ala tanzifil asnan. Belajar murid-murid cara membersihkan gigi. Yastakhdimu talamizu furshatal asnan wa ma'junal asnan. Menggunakan murid-murid berus gigi dan ubat gigi. Tu'til mumarridatu at-talamiza al-hadaya. Memberi jururawat kepada murid hadiah. Al-jumal al-mutanasiqah. Ayat yang berhubungan. Zalika mindilun. Itu sapu tangan. Launul mindili azraq. Warna sapu tangan biru. Unazifu yadi bil mindil. Saya membersihkan tangan saya dengan sapu tangan. Maza taf'alina ya Sarah? Apa yang kamu buat, wahai Sarah? Ana unazziful minshafa. Saya membersihkan sapu tangan. Kaifa tunazzifinal minshafa? Bagaimana kamu membersihkan sapu tangan? Unazziful minshafata bilma'i wassabun.
Saya membersihkan sapu tangan dengan air dan sabun. Hayya nunshid. Mari bernasyid. Sabun, sabun, syampu, syampu. Fursyatul asnan, berus gigi. Ma'junul asnan, ubat gigi. Salatul muhmalat, bakul sampah. Miqlamatul azafir, pengatip kuku. Dihanu syari, minyak rambut. Mushtun sikat, mir'atun senduk. Mindil sapu tangan, minsyafatun tuwala. Mirosalatun mesin basuh, marosalatun singki. Dalwun baldi, hanafiyatun paip air. Hammamun bilik air. هذا فقط مني أرجو أن تفهم الموضوع حياتنا أجمل بالنظافة وحتى نلتقي في لقاء آخر مع السلامة وإلى اللقاء